lagi. Where are you? Are you okay, June?
Hei, sana cepat ni. Perjalanan kita 2.5 kilometer. Silakan, silakan. Okey. Hadiah disediakan iaitu makan dan minum free di ujung sana. Masuk. Tanya, tanya, tanya kak. Haji. Toilet. Wow, tanya, tanya semua. Wow, imam kita. Tanya, tanya menegakkan. Pusingan 2.5 kilometer. Wow, ada orang kita pergi nampak. Sila, sila, sila. Yeah. Okay, bye-bye. Ji, okay Ji. Steady, steady, steady. Semua peserta kita berjaya. Melekat pusingan 2.5 kilometer. Sila, kak. Sila, kak. Tahniah, tahniah. Okay. Ada air, ada makanan disediakan. Okay. Hey, penuh, penuh. Dan okay, okay, sila sarapan. Sila kak, sila kak. Tahniah, terima kasih. Tahniah, tahniah. Minuman dan makanan disediakan. Sampai. Okay. Ini ni. Sila. Apa yang bawa kita pun. Yeah.
Menikmati sarapan pagi yang kita sediakan. Sedangkan yang ini mana kawan di Tuan-tuan dan puan-puan, mengumumkan ketibaan peserta terakhir kita, Haji Lokman. Yeay, beri tepukan untuk beliau. Tanya Haji Ali Hussein dan Jenki. Tak ada apa, tak ada siapa tinggal ya. Sekian. Itulah dia peserta-peserta kita. Haji Lokman mengumumkan. Oh, tadi. Tunduk. Yes, peserta terakhir. Sila, okay, masing-masing.